Jabatan Agama Islam Melaka JAIM menahan tiga lelaki dewasa beragama Islam termasuk dua warga Bangladesh kerana didapati tidak berpuasa dalam op tinjau di premis makanan sekitar negeri ini. Dalam operasi hari ke-6 bermula jam 9 pagi hingga 1 tengah hari itu, tiga lelaki berusia 20 hingga 49 tahun itu masing-masing ditahan di restoran dan gerai makan sekitar bandaraya ini. Ketua Penolong Pengarah Bahagian Penguatkuasa JAIM, Rahimin Bani, berkata tangkapan pertama pada kira-kira jam 11 pagi membabitkan seorang lelaki tempatan berusia 49 tahun di sebuah gerai makan di kawasan Kilang. Tak boleh tau, you tak puasa. Tak boleh. Lagi-lagi.